Nasional 8 edisi 6 Jun, paparan utama malam ini. 13 mayat sudah ditemui, 6 pendaki masih dicari. Sikap berlebihan dalam berpolitik tidak wajar, perlu dielak. Tragedi feri karam di China, hampir 400 disahkan maut. Paparan penuh bersama saya Kamal dan Rashiq Abdul Rahman dalam Nasional 8. Baik, assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Saudara, pasukan mencari dan menyelamat hari ini menemui 11 mayat di kawasan Gunung Kinabalu susulan gempa bumi semalam, menjadikan 13 angka terkini mereka yang terkorban termasuk 2 mayat yang ditemui semalam. Ketua Polis Daerah Ranau DSP Muhammad Farhan Lee Abdullah berkata pasukan itu kini sedang mencari 6 lagi individu yang masih hilang. Sementara itu, 2 helikopter yang membawa mayat mangsa gempa di Gunung Kinabalu selamat tiba di Terminal 2 Lapangan Terbang Antarabangsa Kota Kinabalu KKIA dan Pangkalan Pasukan Gerakan Udara PDRM kira-kira pukul 4.30 petang tadi. Sejurus tiba, mayat berkenaan dihantar ke Jabatan Kesihatan Negeri Sabah ke Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu untuk bedah siasat. Bagaimanapun, jumlah mayat tidak dapat disahkan. Ketua Pegawai Eksekutif Hospital Green Eagles Kota Kinabalu, Jean-François Na, dalam satu kenyataan media pula menyebut 20 orang pendaki dari Singapura kini menerima rawatan di Hospital Green Eagles Kota Kinabalu. 2 daripadanya menerima rawatan sebagai pesakit luar, manakala 13 lagi yang mengalami kecederaan ringan dibenarkan keluar selepas mendapat rawatan. Sementara baki 5 orang lagi berada dalam keadaan stabil. Bagaimanapun, 4 daripadanya masih berada di bawah pemerhatian unit rawatan rapi selepas menjalani rawatan di bahagian kepala dan tulang belakang. Sementara itu, Kerajaan Sabah mengisytiharkan Isnin ini sebagai hari berkabung dan bendera negeri dikibarkan separuh tiang. Sambutan rumah terbuka tadau keamatan yang dijadual dirasmikan Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin di Ranau esok turut dibatalkan. Oleh itu, saya sebagai pihak kerja negeri dan seluruh rakyat Sabah melahirkan rasa sedih dan simpati yang amat mendalam serta ucap takziah kepada semua ahli keluarga mangsa yang terkorban, dan kita harapkan mereka terus diberikan ketabahan, kesabaran dan juga kekuatan dalam menghadapi situasi ini. Dalam pada itu, Yang di-Pertua Negeri Sabah Tun Dr. Juhar Datuk Mahirudin dan isteri Toh Puan Nurlidah Tan Sri RM Jasni serta keluarga melahirkan rasa duka cita dan bersedih dengan tragedi yang berlaku. Beliau turut merakamkan ucapan takziah kepada semua keluarga mangsa. Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak yang sedih dengan kejadian gempa bumi di Sabah menyifatkannya sesuatu yang amat mengejutkan seluruh rakyat. Beliau berkata segala usaha sedang dilakukan untuk menyelamatkan mangsa terlibat. Kini pula, rakyat Malaysia merasa terkejut dan sedih di atas kejadian gempa bumi yang menimpa saudara-saudara kita di Sabah. Segala usaha sedang dilakukan untuk menyelamatkan mangsa-mangsa tragedi tersebut. Perdana Menteri menegaskan perkara itu semasa menyampaikan sembah tahniah kepada Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah bersempena Hari Keputeraan Rasmi Yang di-Pertuan Agong di Istana Negara. Setakat ini, lebih 30 gegaran susulan dirasai di Ranau selepas gempa bumi pertama berukuran 5.9 pada skala Richter semalam dan terbaru kira-kira pukul 1.45 minit tengah hari tadi. Kami menghubungi Dr. Wan Azli Wan Hassan, Pengarah Kanan Gempa Bumi dan Tsunami Nasional, Jabatan Meteorologi Malaysia untuk mengulas lanjut. Pada 1.45 tengah hari tadi, berlaku dipanggil gegaran gempa bumi susulan kepada gempa bumi yang berlaku semalamlah. Gegaran yang terakhir sekali, yang terkini, yang terbarulah, pada tepat jam 4.43, sangat lemah. Pada skala Richter 2.7 saja. Itu adalah gegaran susulan yang ke-33.
Sehingga kini lah kekerapan gegaran itu telah beransur renggang. Telah beransur kekerapannya telah nampak berkurangan lah. Kebiasaannya, kebiasaannya bila berlaku gempa bumi yang skala sebegitu 5.9 ataupun kalau gempa bumi ke atas lagi dia apa ni susulannya lagi lama lah. Tapi 5.9 ni kurang-kurangnya beberapa hari jugalah akan terjadi. Cuma mungkin dia akan beransur berkurang. Sehinggalah keadaan muka bumi yang akibat daripada gempa bumi kuat dulu yang pertama tadi, yang pertama semalam dia jadi stable balik. Satu pengalaman yang tidak dapat dilupakan sepanjang hayat. Demikian menurut salah seorang pendaki Gunung Kinabalu, Muhammad Khairul Azwan Abdul Halib yang merasai pengalaman gempa bumi itu. Beliau dan sekumpulan rakan terpaksa menuruni dari puncak gunung selama hampir 5 jam. Dalam jam 7:15 ke 7:30, tiba-tiba ada gegaran yang kuat. So keadaan semua kelam kabut dan panik. So orang bertemperan lari, tak ada arah tuju mana nak pergi. So ada satu guide tu panggil berkumpul dekat kawasan lapang semua yang ada situ dan diarah turun ke bawah serta-merta melalui jalan darat. Jalan darat yang kita lalui itu jalan yang kita untuk mendaki lah, mendaki dan menurun sampai ke gate di pohon untuk yang mula-mula kita naik. So masa selepas gegaran yang pertama yang kuat tu, peserta-peserta yang mendaki itu semua turun 2 kilometer pertama terasa gegaran masih ada lagi. Tapi still turun juga sampailah ke tepi pohon. So perjalanan tu agak sukar dengan jalan retak, pecah, atau batu-batu daripada lereng bukit jatuh. So semua yang jalan tu berhati-hatilah. Berapa lama perjalanan dan tu secara keseluruhannya kalau boleh lebih kurang saya ambil perjalanan, saya sendiri yang perjalanan mengambil masa dalam lebih kurang 5 jam ke 5 jam setengah. Setiap pengalaman yang setiap pendaki, bagi pengalaman saya yang dah banyak kali mendaki merata tempat gunung baik Semenanjung atau belah di Sabah, kita orang memang ada asas untuk macam first aid kit, air itu penting untuk keperluan kita. Jadi sepanjang beberapa tahun mengikuti ekspedisi memanjat gunung ni, ini merupakan satu pengalaman yang mungkin tak dapat dilupakan oleh Cik Khairul ya, dan juga kawan-kawan yang lain kan? Ya betul. Ini kali pertama saya naik Gunung Kinabalu dan ini yang pertama sekali saya merasa gegaran gempa bumi di gunung. Pengalaman ini memang tak dapat saya lupakan lah. Syukur dan terima kasih kepada Malim Gunung. Itu pula kata-kata yang diluahkan tiga pendaki terkandas yang selamat tiba di pusat mencari dan menyelamat SAR. Salah seorang pendaki Koh Mei Fong berusia 50 tahun berkongsi pengalaman usaha Malim Gunung yang bertungkus lumus membantu mereka. First starting sense something I mean, I come down after the sunrise. I saw it happen in the checkpoint. I just show them, then suddenly I can see, I thought it's something from the stone, it come out very strong. When we run, then the inside the checkpoint person also, he more faster than me and run to the up. I'm so scaring. My friend is down, I see. Then I say, you go ahead. But it's very worse, you know. We wait there, we don't have water, we don't have food. But they say they will supply. We wait for until 4 something, you know. They have no choice, they bother, they do something for us already. We already started to argue with them already. You say you have helicopter come and help us to help us to send out us. But at the end, the bottle is settled and use the tarp, everything to string, to tie it. Everything they started to do a trail for us. Trio tersebut merupakan sahabat yang menyertai rombongan percutian yang diketuai Koh. Koh juga memberitahu mereka yang terdiri daripada lebih 20 orang dalam rombongan, kesemuanya selamat turun dari puncak selepas terkandas lebih 10 jam. Ini merupakan kali ketiga Koh melakukan pendakian, sementara Steven dan Jenny masing-masing kali kedua dan pertama.
Ketua Polis Daerah Ranau DSP Muhammad Farhan Lee Abdullah dalam sidang media petang tadi berkata pasukan mencari dan menyelamat terus mengesan 6 individu yang masih hilang di Gunung Kinabalu. Setakat ini 13 mayat sudah ditemui. So proses ni mungkin akan ambil masa sikit untuk jalan turun ke bawah. Dan kita ada 6 lagi masa mau dicari, belum lagi jumpa. So identiti semua 11 ni kita belum lagi boleh kena pasti. Timbalan Ketua Menteri Sabah Tan Sri Joseph Pairin Kitingan mengingatkan individu termasuk dari luar negara supaya mengutamakan etika ketika melakukan aktiviti pendakian Gunung Kinabalu. Bagi beliau, setiap pendaki harus menghormati kesucian dan semangat yang wujud di gunung itu. Tan Sri Joseph menegaskan Gunung Kinabalu merupakan tempat suci bagi rakyat Sabah. Ia tidak wajar dicemari dengan sebarang aktiviti yang bertentangan dengan budaya masyarakat setempat. Mereka ini dihadapkan kepada mahkamah sekurang-kurang native court because they to us they have broken native laws. Mereka harus tidak dibenarkan kembali ke negeri kita ini. Sesetengah pihak mengaitkan kejadian gempa itu dengan tindakan sekumpulan pelancong asing berbogel di atas gunung tertinggi di Asia Tenggara itu baru-baru ini. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mengarahkan Majlis Keselamatan Negara MKN memperkenalkan sistem amaran awal gempa bumi sebagai langkah berjaga-jaga selepas ini. Dalam kejadian semalam, 23 buah sekolah di 6 daerah iaitu Ranau, Tuaran, Kota Belud, Penampang, Nabawan dan Keningau antara infrastruktur yang mengalami kerosakan akibat gempa semalam. Timbalan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dalam satu kenyataan berkata, kerosakan melibatkan struktur bangunan, kuarters guru, jalan raya dan tanah sekitar kawasan sekolah. Pakar forensik Jabatan Kerja Raya akan mengenal pasti sama ada semua bangunan sekolah di 6 daerah itu selamat diduduki atau sebaliknya. Beliau juga meminta Jabatan Pendidikan Sabah untuk memastikan segala kerja pembaikan tidak akan menjejaskan proses pembelajaran murid-murid. Selain itu, Majlis Keselamatan Negara MKN diminta memperkenalkan sistem amaran awal gempa bumi berkaitan gempa bumi sebagai langkah awal berjaga-jaga. 9 anggota bomba terdiri daripada 5 anak kapal dan 4 petugas khas unit udara bomba yang berpangkalan di Subang digerakkan ke Sabah bagi operasi menyelamat mangsa gempa bumi. Anggota terlibat berlepas menggunakan helikopter dari lapangan terbang Miri ke lapangan terbang Kota Kinabalu awal pagi tadi. Timbalan Penguasa Bomba Miri Ahmad Fisol Ismail berkata pasukan perubatan seramai 3 orang dari Hospital Queen Elizabeth Kota Kinabalu juga akan dibawa bersama ke lokasi bagi membantu mangsa. Kita akan bawa medic team ke atas untuk buat rawatan ke atas pesakit-pesakit yang ada di atas sana dan juga kalau diperlukan kita akan bawa mangsa-mangsa yang di atas tu untuk turun ke bawah. Ahmad Fisol berkata demikian kepada media ketika ditemui di pangkalan unit udara bomba lapangan terbang Miri. Pasukan itu membuat persinggahan di lapangan terbang Kota Kinabalu bagi membawa pasukan perubatan terlibat dan membuat tinjauan ke lokasi kejadian sebelum membuat pendaratan di Kundasang bagi taklimat lanjut perhubung operasi. Operasi berkenaan dijangka mengambil masa 2 hari bergantung kepada keadaan cuaca. Terus serta dalam operasi menyelamat pasukan gerakan udara PGU PDRM Sabah. Kira-kira pukul 8.30 pagi tadi, 2 buah helikopter, kru udara 21 dan kru udara 24 telah berlepas ke Kundasang dari pangkalan PGU PDRM Sabah, Kota Kinabalu untuk menyertai operasi menyelamat di Gunung Kinabalu. Dan ia nampaknya melibatkan 6 anggota PGU dan seorang jurukamera RTM. Ketika ditemui sebelum berlepas, juruterbang penerbangan helikopter 1 ASP Nazaruddin Hussein memberitahu kedua-dua pasukan itu ditugas menyalurkan bantuan kepada mereka yang terjejas akibat gempa di Kundasang.
Bagaimanapun, semua bantuan bergantung kepada keadaan cuaca di Gunung Kinabalu. Kalau keadaan mengizinkan, maksudnya tadi keadaan cuaca dan juga pesawat kita berupayaan untuk buat, kita akan lakukan. Tapi kalau beyond kita punya limit, kita akan minta bantuan daripada agensi lain yang mungkin mempunyai aset yang lebih berupayaan. Terdahulu, sebanyak 250 helai selimut diberikan kepada pendaki yang terperangkap di Laban Rata dan Sayat-Sayat pada ketinggian 11,300 kaki dari paras laut. Bantuan drop air selimut itu dilakukan petang semalam menggunakan dua buah helikopter dan kru sama daripada Pasukan Gerakan Udara PDRM Sabah. Tiga bungkusan selimut berkenaan adalah sumbangan Jabatan Perkhidmatan Kebajikan Negeri Sabah. Bagi memastikan kelancaran bantuan pasca gempa bumi, Kementerian Kesihatan mengaktifkan bilik gerakan di Pusat Kesiapsiagaan dan Respons Kebangsaan CPRC. Juga bilik gerakan di CPRC Jabatan Kesihatan Negeri Sabah. Menurut Ketua Pengarah Kesihatan Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah, sepasukan pakar perubatan dan kecemasan EMRT sudah pun mendaki ke puncak Kinabalu. Ia bagi menyelaras dan memantau aktiviti kesiapsiagaan dan respon untuk rawatan kecemasan selain memberikan bantuan makanan, pakaian dan rawatan. Satu lagi pasukan EMRT pula ditempatkan di Sabah Park bagi merawat pendaki yang cedera. Pasukan kesihatan awam dan pasukan kesihatan mental dan psikososial respon juga telah siap sedia untuk digerakkan. Di Johor, Kerajaan Negeri sedia memberikan bantuan kepada rakyat Sabah yang terjejas ekoran kejadian gempa bumi. Menteri Besarnya Dato' Seri Muhammad Khalid Nordin berkata jenis bantuan itu sedang dipertimbangkan. Tambahnya, Pengerusi Jawatan Kuasa Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Negeri, Asia Ahmad Arif, diberi tanggungjawab untuk menyelaraskan bantuan itu kelak. Kerajaan Negeri Johor juga dalam proses menyalurkan bantuan kepada mangsa ribut di Kluang baru-baru ini. Dato' Seri Muhammad Khalid Nordin berkata demikian kepada media di Kulai Jaya, Johor. Sementara itu, Dewan Pemuda PAS akan mengerahkan anggotanya untuk membantu mangsa gempa bumi di Sabah. Ketuanya, Nik Muhammad Abduh Nik Aziz, dalam catatan di laman Facebook menyatakan pihaknya akan mengenal pasti bentuk bantuan yang akan disampaikan. Dewan Pemuda PAS juga merakamkan rasa simpati khusus kepada penduduk di daerah Ranau dan menasihatkan penduduk agar sentiasa mengambil langkah berjaga-jaga demi keselamatan masing-masing. Kemuncak pra-pelancaran sambutan Hari Kemerdekaan akan berlangsung malam ini yang akan disempurnakan pelancarannya oleh Menteri Komunikasi dan Multimedia Dato' Sri Ahmad Syabri Cheng. Dan untuk perkembangan selanjutnya, terus bersama Syuhada Hashim yang telah pun bersedia di Dataran Merdeka. Silakan. Teruskan, terima kasih Kamal dan Syikin di studio. Di Dataran Merdeka ini, begitu meriah sekali sambutan pra-pelancaran sambutan Hari Kemerdekaan atau Hari Kebangsaan yang ke-58 di mana menggunakan hashtag Sehati Sejiwa at Dataran Merdeka yang telah pun bermula sejak jam 8 pagi tadi dengan pelbagai program yang telah disusun untuk orang ramai secara santai. Dari pagi tadi ada Zumba, ada Zapin Mania, juga ada penampilan istimewa untuk adik-adik yang bercuti sekolah dan datang ke Dataran Merdeka. Ada penampilan istimewa Upin dan Ipin dan juga bola kampung, ikon bola kampung ya. Dan malam ini akan berlangsungnya pra-pelancaran, malam kemuncak pra-pelancaran kemerdekaan Hari Kebangsaan yang ke-58 yang akan disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Dato' Sri Ahmad Syabri Cik selaku Menteri Komunikasi dan Multimedia Malaysia. Dan untuk kita memperkatakan dengan lebih lanjut tentang apa yang istimewanya ada pada malam ini di Dataran Merdeka, bersama saya ialah Puan Rozila selaku Ketua Pengarah Operasi Sekretariat Merdeka KKMM. Jadi terima kasih kerana bersama dengan kami pada malam ini, Puan. Jadi apa agaknya keistimewaan pra-pelancaran malam ini yang patut ditunggu oleh orang ramai?
Pada malam ini kita akan melancarkan, mewar-warkan tema sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2015. Dan juga yang kedua, kita akan melancarkan pelepasan konvoi eksplorasi sehati sejiwa yang akan bergerak ke seluruh negara selepas ini. Dan juga pada malam ini juga akan saya dengar ada peragaan. Peragaan apakah itu? Kita pada malam ini kita akan memperagakan Merdeka Collection ataupun koleksi Merdeka, iaitu barangan cenderahati sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia 2015. Dan untuk mendapat update terkini, desain apa dan apa produknya, bolehlah layari kita punya website www.31ogos.my untuk update. Dan juga tadi Puan ada cerita kat saya sesuatu yang menarik dan juga hebat bakal diterima oleh rakyat Malaysia yang mengikuti website ini. Apakah dia? Ya, untuk tahun untuk sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia pada tahun ini, kita memberi peluang kepada seluruh rakyat Malaysia untuk memiliki sebuah kereta Proton Iris yang ditaja oleh Proton. Cara bagaimana untuk anda memiliki kereta ini, kita tunggu, kita akan update di semua media sosial kita. Dan malam ini akan berlangsung jam berapa perasmian ini? Perasmian akan bermula pada 9.25, tetapi kita ada hadiah untuk seluruh rakyat Malaysia. Kita ada mini konsert yang akan bermula pada 8.45 malam. Okey, terima kasih Puan. Jadi anda telah pun dengar, kepada anda yang masih belum lagi tiba di Dataran Merdeka ini, anda sepatutnya datang sini. Dan kami, kepada anda yang tidak berkesempatan, boleh tengok TV1 di mana kami akan bawakan secara langsung untuk anda majlis pra-pelancaran Hari Kebangsaan yang ke-58 pada jam 9.25 minit malam. Jangan lupa di TV1. Untuk itu, saya Syuara Hashim kembali ke pusat berita RTM bersama dengan Kamal dan juga Syikin. Silakan. Terima kasih Syuara dengan perkembangan itu tadi. Kita ke berita seterusnya. Sikap berlebih-lebihan dalam berpolitik tidak wajar dan perlu dielakkan kerana ia hanya mengundang perbalahan dan perpecahan. Demikian titah yang di-Pertuan Agong Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah pada Majlis Mengadap dan Istiadat Pengurniaan Darjah Kebesaran Persekutuan bersempena sambutan ulang tahun Hari Keputeraan Rasmi yang di-Pertuan Agong di Istana Negara. Titah Seri Paduka, sebarang perbalahan dan perpecahan akan hanya merugikan, bak kata pepatah Melayu lama, yang menang akan menjadi arang, yang kalah pula menjadi abu. Bahkan pihak-pihak lainlah yang akan mendapat keuntungan justru beta menyeru agar semua berwaspada dan beringat-ingat. Sayugia itu dengan gas beta menitahkan, janganlah sesiapa pun mudah berasa lalai dan lupa hakikat sejarah tentang bagaimana asal-usul negara ini dibina, perjuangan-perjuangan terdahulu serta hal-hal teras yang telah diputus dan dimeteraikan. Tuanku Abdul Halim terus berharap semua pihak memberi ruang dan kesempatan kepada Perdana Menteri serta kerajaan merungkai sebarang kekustan yang ada. Beta berharap agar semua pihak dapat memberi ruang dan kesempatan kepada Memanda Perdana Menteri serta pihak kerajaan supaya sebarang kesusutan yang ada dapat dirungkaikan, manakala apa-apa kelemahan yang wujud di sana sini dapat dibetulkan dan diperbaiki. Seri Paduka seterusnya menzahirkan keyakinan terhadap kemampuan kerajaan di bawah kepimpinan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan timbalannya Tan Sri Muhyiddin Yassin. Malah sukacita kerana kerajaan mempunyai peta wawasan dan kerangka pengurusan negara yang jelas dengan objektif mencapai kemajuan melalui dasar transformasi nasional.
Menyentuh mengenai rancangan Malaysia ke-11, baginda berharap kerajaan berikhtiar bersungguh-sungguh menjayakannya. Paling penting, memastikan tiada rakyat tercicir daripada menikmati manfaat kemakmuran dan arus pembangunan negara. Tan Sri Zainun binti Ali. Tiga wanita mendahului senarai penerima darjah kebesaran Persekutuan 2015 bersempena hari keputeraan rasmi Yang di-Pertuan Agong Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah. Mereka ialah Hakim Mahkamah Persekutuan Dato' Zainun Ali, Ketua Setiausaha Kementerian Kesihatan Dato' Farida Muhammad Ali dan Ketua Setiausaha Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri Dato' Rebecca Stamaria. Masing-masing menerima darjah kebesaran Panglima Setia Mahkota PSM yang membawa gelaran Tan Sri. Sebanyak 31 daripada 1,773 penerima menerima darjah kebesaran Persekutuan 2015 pada hari pertama istiadat penganugerahan hari ini. Mereka terdiri 13 penerima PSM, 16 penerima darjah kebesaran Panglima Jasa Negara PJN dan 2 penerima darjah kebesaran Panglima Setia Diraja PSD. Kanan dasar pelaburan dan kemahiran. Bekas timbalan Presiden PAS, Muhammad Sabu, hari ini memutuskan untuk melepaskan jawatannya di Pulau Pinang. Jawatan itu ialah sebagai Ahli Lembaga Pengarah Bekalan Air Pulau Pinang dan Pinang International Halal Hub, PIHH. Mat Sabu berkata keputusan itu dibuat berikutan keputusan Muktamar Tahunan PAS Pusat kali ke-61 menerima usul Dewan Ulama tanpa perbahasan, iaitu memutuskan hubungan dengan DAP meskipun kekal dalam Pakatan Pembangkang. Dengan nada merajuk dan sinis, beliau berkata PAS akan kuat bila berseorangan. Mat Sabu gagal mempertahankan jawatan timbalan Presiden PAS pada pemilihan Khamis lalu selepas tewas kepada Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man. Kawalan di perairan negeri Sarawak akan diperketatkan berikutan terdapat laporan berlakunya pencerobohan kapal pengawal pantai China di sekitar Beting Patinggi Ali. Pencerobohan di kawasan yang terletak kira-kira 84 batu nautika daripada pantai Miri itu dikesan sejak tahun lepas. Timbalan Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata ianya akan dilaksanakan menerusi rondaan oleh pelbagai pihak pasukan keselamatan termasuk Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM. Jelas beliau perkara ini sudah pun dimaklumkan kepada Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Shahidan Kassim serta dibangkitkan dalam mesyuarat KDN sendiri. Hari ini saya bangkit dalam mesyuarat Kementerian Dalam Negeri yang diharap untuk membangkitkan perkara ini kepada Kementerian Pertahanan untuk memberitahu kepada pihak Navy untuk memperketatkan kawalan di tepi perairan. Datuk Seri Wan Junaidi ditemui media selepas kenduri sastra bersama pemimpin bersempena dengan dialog Borneo Kalimantan ke-12 di Kampung Buntal, Kuching. Kita ke perkembangan lain. Jenazah isteri Ahli Parlimen Gua Musang, Tan Sri Tengku Razali Hamzah, Alayraham Puan Sri Nur Yvonne Abdullah, selamat dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Jalan Ampang. Alayraham meninggal dunia malam tadi selepas lama mengidap kanser darah. Sebelum ini, Alayraham mendapatkan rawatan di Pusat Perubatan Sam Darby di Subang Jaya selama beberapa bulan. Turut mengiringi jenazah ke Tanah Perkuburan, Pengerusi Forum Ekonomi Islam Sedunia WIEF Tun Musa Hitam. Terdahulu, jenazah disembahyangkan di kediaman Alayraham di Jalan Langgak Gov. Kehilangan seorang yang begitu tak setia berdamping dengan beliau selama ini. Kami semua kenalkan beliau dan beliau merupakan seorang isteri yang benar-benar dapat membantu suaminya. Sebaru saja waktu saya bertemu dengan Tengku Razali tadi, dia mengatakan, "You had a very, very, very good wife." Hadir sama Menteri Komunikasi dan Multimedia, Datuk Seri Ahmad Syabri Cik, ahli keluarga Alayraham, ahli politik serta sahabat handai. Alayraham Puan Sri Nor pernah bertugas sebagai eksekutif Malaysia Airlines MAS sebelum mendirikan rumah tangga dengan Tengku Razali pada 1995.
Baik, hari kedua temasya menyaksikan dua kocakan emas buat negara dari pusat akuatik OCBC menjadikan Malaysia kini mengumpul tiga emas. Emas pertama hari ini hadir melalui penerjun wanita Cheong Jun Hong dalam acara 3 meter papan anjal. Perak juga milik penerjun negara melalui Eng Yan Yi. Dan emas kedua hadir melalui acara 10 meter platform terjun seirama lelaki melalui pasangan Ui Zi Liang dan Chiu Yi Wei. Cheong Jun Hong mencatat 349.65 mata untuk emas, sementara rakan senegara Eng Yan Yi mencatat 309.20 mata untuk perak. Di Sukan Asia Incheon 2014, Jun Hong hanya merangkul gangsa, sementara Eng Yan Yi merangkul perak. Selepas itu, pasangan lelaki negara Oi Zi Liang dan Chiu Yi Wei tiada masalah dalam acara pertama mereka. Kedua-dua penerjun, Oi Zi Liang dan Chiu Yi Wei, yang juga pemenang pingat gangsa Sukan Asia Incheon 2014, mula meningkatkan kesukaran di terjunan ketiga. Berjaya memperoleh mata tertinggi sehingga tamat enam terjunan mereka mengumpul 404.37 mata untuk emas. Pingat emas merupakan satu kepuasan buat Chiu Yi Wei yang beraksi buat pertama kali di Sukan C. If compared to our Asian game, we did not really perform well, but consistent. And we still are consistent. We did not like really perform really bad or something. But I think 1 month of training in China makes us still can provide a bit better quality dives. Okay, your first SEA Games is it? Yes, it's my first. On that note, how do you feel? I'm very happy. Yeah. Indonesia merangkul perak dengan 355.11 mata, sementara pasangan Thailand ketiga, Gangsa, mencatat 316.77 mata. Di Sukan C ke-27 Myanmar, skuad terjun negara berjaya muncul juara keseluruhan membawa pulang 8 pingat. Selepas berjaya meraih perak dalam aksi berpasukan, penembak wanita negara Nur Ayuni Farhana Abdul Halim turut meraih gangsa dalam acara individu. Ayuni yang melakukan bidikan 160.7 mata berada di ranking keempat individu 10 meter air rifle di belakang tiga penembak Singapura. Namun mengikut peraturan kejohanan, hanya dua pemenang dari pasukan yang sama layak mendapat pingat. Emas dan perak milik penembak tuan rumah iaitu Tessa Neo dan Jasmine Sir, manakala Ayuni layak mendapat gangsa. Dari acara Wushu pula, sebutir perak dihadiahkan oleh Kem Negara menerusi Tai Chi Kuan Wanita. Persembahan menarik dan kemas yang dipamerkan Chan Lu Yi berjaya mencuri perhatian juri untuk mengumpul 9.65 mata. Bagaimanapun, dia sekadar memperoleh pingat perak, tewas hanya 0.04 mata kepada peserta tuan rumah Vera Tan yang memperolehi 9.69 mata. Gangsa turut menjadi milik peserta tuan rumah Ho Lin Ying yang hanya kurang 0.01 mata berbanding Lu Yi. Kita ke perkembangan lain. Seorang maut manakala dua lagi cedera parah dalam kemalangan melibatkan sebuah kereta dan sebuah bas. Kejadian berlaku di kilometer 15 Jalan Putra Jerlon, Kedah kira-kira pukul 2.30 petang tadi. Jabatan Bomba dan Penyelamat Negeri Kedah dalam satu kenyataan media berkata kemalangan itu berlaku apabila kedua-dua buah kenderaan tersebut bertembung secara bertentangan di tempat kejadian. Akibat kejadian itu, pemandu kereta tersebut maut di tempat kejadian manakala dua lagi penumpangnya cedera parah. Bagaimanapun, pemandu dan penumpang bas berkenaan tidak mengalami sebarang kecederaan. Sepasukan bomba dan penyelamat dari Jitra diketuai Muhammad Mahyudin dikejarkan ke tempat kejadian membantu mengeluarkan mangsa yang tersepit. Mangsa yang cedera masing-masing seorang lelaki berusia 50 tahun dan seorang wanita berusia 32 tahun dihantar ke Hospital Jitra untuk mendapatkan rawatan. Manakala mayat mangsa yang maut berusia 35 tahun dihantar ke unit forensik di hospital yang sama untuk bedah siasat sebelum dituntut ahli keluarga. Tiada sebarang arahan rasmi diterima setakat ini berhubung proses pengumuman 35 jenazah etnik Rohingya yang ditemui di Bukit Wang Burma, Wang Kelian, Perlis. Walaupun tiada sebarang arahan rasmi, namun ahli jawatankuasa Masjid Kampung Tengah Tualang, Pokok Sena, Kedah telah pun bersedia untuk mengebumikan jenazah berkenaan
apabila mendapat arahan daripada Majlis Agama Islam Kedah. Menurut pembantu Imam Masjid Kampung Tengah, Tualang Osman Ebau, ahli jawatan kuasanya telah pun bersedia membantu mengembumikan jenazah tersebut. Ini memandangkan proses itu perlu dipercepatkan apabila proses bedah siasat selesai kerana ia merupakan tuntutan dalam agama Islam. Tinjauan kami di Tanah Perkuburan Islam Kampung berkenaan mendapati proses menambun tanah merah sedang dilakukan untuk tujuan pengembumian tersebut. Kawasan seluas kira-kira setengah hektar itu merupakan kawasan sawah yang diwakafkan oleh Tuan Tanah untuk dijadikan tanah perkuburan baru selepas tanah perkuburan lama yang terletak bersebelahan telah penuh. Nah, ni dengar berita aja tapi tak tahu ni resmi. Dengar si Ustaz cerita baru ni dapat minta kat dia. Dia kata tak boleh lah, kita tak boleh buat keputusan. Sebab kita apa? Ada pejabat khamar kan. Kalau depan lulus itu, mungkinlah kita pertimbang kan. Setakat tu lah. Begitu kan, kena cepat lah. Mega apa? Mega sunuh pun suruh cepat kan? Pasal ni dah lama dah, berapa bulan lagi dah kan? Gitu je lah. Saya pun tak pandai kalau nak banyak-banyak tu. Tak ada masalah apa lah. Tapi tak tahulah penduduk kan terima je lah kan. Tak tahulah penduduk tu. Sebab kalau kita terima sebagai orang Islam kan? Kita terima sebagai orang Islam lah. Nak simpan macam orang Islam kita yang ni lah, yang matian cara ni kan. Kalau boleh-boleh tu nak, mereka tu ada kubur lah. Dia tak nak lah, mereka tu duduk macam tu, tak ada apa kan. Nak penerimaan mereka pun nak dalam tu lah. Kira dah sampai ajar mereka macam tu, nak buat macam mana kan. Kita terima. Sementara itu, rata-rata penduduk yang ditemui berkata mereka tiada masalah jika mayat etnik Rohingya itu dikebumikan di masjid kampung berkenaan. Mengetengahkan konsep outdoor lifestyle, Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL sekali lagi dinobatkan sebagai pemenang utama kategori Royal Floria Putrajaya Garden Cup. Kemenangan tahun kedua berturut-turut itu melayakkan DBKL menerima wang tunai RM10,000 beserta piala pusingan. Arkitek Lanskap DBKL Muhammad Hafiz Abdullah memberitahu keunikan air terapung dengan refleks cermin yang ditonjolkan pada setiap sudut kubahan bunga mencuri tumpuan pelancong dalam dan luar negara sepanjang 7 hari Floria berlangsung. Reka bentuk tu menitik beratkan elemen air. Itu yang kalau pengunjung boleh ataupun tonton boleh lihat, ada floating area. Ada kelainan di situ, ada floating area. Dan kita pun ada hanging tower. Yang spesialnya hanging tower ni diperbuat daripada cermin muka. Untuk menampakkan refleks, untuk menjadikan ianya lebih tergantung. Daripada luar memang tak nampak. Tapi bila datang ke taman DBKL, akan nampak dia punya hanging tower itu sendiri. Dan akhir sekali yang paling saya rasa mendapat sambutan ialah The Cloud, iaitu saya punya sculpture awan. Selain kategori utama itu, banyak kategori lain dipertandingkan merangkumi pelbagai jenis taman, bunga-bungaan, gubahan, lukisan cat air dan fotografi. Lebih 200 pengusaha industri lanskap bunga-bungaan tempatan dan antarabangsa mengambil bahagian dalam pameran jualan tanaman dan hiasan hasil seni dan kraf tangan tahun ini. Hadiah disampaikan Timbalan Menteri Wilayah Persekutuan, Datuk Loga Bala Mohan. Hadir sama Presiden Perbadanan Putrajaya, Tan Sri Dr. Asih Cik Mat. Kini terdapat tren semakin meningkat untuk mengaplikasikan teknologi hijau dan bersih bagi penjanaan tenaga lebih mampan untuk masa depan. Sekaligus membantu meningkatkan taraf dan kualiti hidup masyarakat di sesebuah negara membangun. Di tiga asas, tiga perkara itu, saya rasa itu. Untuk tahun kedua, Program Inovasi Cleantech Global, CGIP, Anjuran Kumpulan Teknologi Tinggi bagi Industri Kerajaan, MITE, diadakan bagi melahirkan lebih ramai usahawan dalam bidang teknologi hijau. Menurut penyelaras program nasional CGIP, Muhammad Nawawi Mat Yassin, program ini adalah dalam bentuk pertandingan dan satu pemenang akan dipilih di kalangan usahawan untuk mewakili Malaysia ke Amerika Syarikat pada November tahun ini.
Katanya terdapat tiga elemen penting untuk meningkatkan teknologi hijau dan bersih, iaitu penjanaan inovasi dan kedua pembiayaan serta pelaburan. Dan yang ketiga yang saya juga sangat-sangat penting juga adalah akses kepada pasaran. Betul. Ya? Sebab kadang-kadang kita ada solution, ada penyelesaian, ada teknologi, tapi kita tak dapat nak pergi kepada pasaran yang betul. Jadi itu salah satu daripada cabarannya, dan sebab itulah kami membina satu ekosistem yang boleh membantu usahawan untuk lebih berdaya saing, mampan dan mampu untuk menjadi satu syarikat global yang dikenali di ini. Mana-mana pihak berminat untuk menyertai program CGIP itu boleh mendapat maklumat lanjut di laman Sesawang MIT. Program ini terbuka kepada usahawan teknologi hijau, belia dan para penyelidik di universiti tempatan. Dalam RMK 11, kerajaan turut akan memberi tumpuan kepada pembangunan teknologi hijau ke arah mencorak pembangunan sosioekonomi negara dan biodiversiti. Muhammad Nawawi ditemu bual dalam program Selamat Pagi Malaysia di TV1. Saya nak. Walaupun sebuah negeri kecil, Perlis sebenarnya mempunyai banyak tempat menarik yang dibangunkan khusus untuk menggamit pelancong. Antaranya Taman Awam Bukit Lagi yang dibangunkan oleh Jabatan Lanskap Negara sebagai kawasan riadah yang lebih komprehensif kepada pengunjung. Taman seluas 4.95 hektar ini terletak 4 km dari Bandar Ganga bersebelahan dengan Pusat Pentadbiran Kerajaan Negeri Perlis dan Komplek Budaya. Pembangunan taman ini sambungan kepada fasa 1 iaitu Taman Bunga Kertas Tuanku Layatul Shahrin di hadapan Gua Cenderawasih. Taman Awam Bukit Lagi menyediakan pelbagai kemudahan rekreasi antaranya pusat kecerdasan, taman permainan kanak-kanak dan laluan untuk pejalan kaki dan berbasikal. Selain itu, Calvert Crossing dibina di sepanjang laluan pejalan kaki untuk dijadikan sebagai kawasan pit stop. Ia menyediakan ruang untuk pengunjung menikmati keindahan taman ini. Taman Awam Bukit Lagi ini saya rasa baguslah peminatan dia kan. Sebab sebelum ni kita pun kuranglah tempat-tempat yang bersantai kan. Nak bawa family, anak-anak untuk bermain kan. So dengan terbinanya taman ni, tengok amat menarik lah. Memang memuaskan lah. Secara aktiviti dia pun berkembang. Kita minta lah bagi ada tempat yang main sepak takraw sama boleh juga. Lepas tu keadaan dia di sini pun memang sesuai lah untuk aktiviti sukan. Kira-kira RM4 juta diperuntukkan Jabatan Lanskap Negara untuk membangunkan Taman Awam Bukit Lagi ini. Taman dibangunkan dengan konsep Eco Sustainable Park yang menekankan kepada pengekalan keindahan alam semula jadi dan pembangunan mampan. Kalau kita lihat dari segi pokok yang ditanam, sumber-sumber air yang ada dikekalkan supaya secara tidak langsung pembangunan taman yang dibuat oleh Jabatan Lanskap Negara, pendekatannya ialah untuk memberi kefahaman kepada pengguna taman untuk menggunakan taman dengan tujuan pembelajaran dan juga kesihatan. Keistimewaan Taman Awam Bukit Lagi ialah ia satu-satunya taman awam yang dibangunkan di kawasan paya berhampiran kaki Bukit Batu Kapur. Keunikan dan keindahannya ditambah pelbagai kemudahan yang disediakan pasti tidak akan mengecewakan pengunjung. Pembangunan Taman Rekreasi Bukit Lagi ini bukan saja mampu menarik kedatangan pelancong dari dalam dan luar negara, malah ia juga akan menjadi identiti baru kepada negeri Perlis. Muhammad Khairul Effendi Cik Wan bersama jurukamera Barudin Ramli untuk berita RTM. Baik, Nasional 8 edisi 6 Jun berakhir di sini. Teruskan menonton TV1. Best 5.10 menyusul selepas ini bersama Nur Liana Zulkifli. Dengan itu, Assalamualaikum. Dan salam satu Malaysia.